apa? Buang dia pada tak ikan. Oh, kami ni. Ha. Jangan ambil ni. Oh, yo. Biar, biar, dah apa, dah apa. Biar. Ha, ambil. Yeay. Jangan lagi. Biar, dah apa. Tipu, tipu. Tak apa, tak apa. Biar je. Abang tu tak bagi tipu ni. Tak apa. Alik kecil. Alif, oh, Ali banyak. Bagi Ali, bagi Ali kutip. Bagi Ali kutip. Tak ada banyak dah ni. Kenapa, tak apa, tak apa, tak apa. Kau boleh, kau boleh, kau boleh. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Wah, banyak dah ni. Empat. Lima. Oh, yo, mama banyak dah. Jangan ambil, jangan ambil. Enam. Tujuh. Penuh lah. Oh, penuh lah, penuh. Lapan. Boleh goreng, boleh goreng. Sembilan. Uyuh, mamak kera je. Selamat. Sepuluh. Oh, ye, menang. Ali pula, Ali pula, Ali pula, Ali pula. Ha, satu. Suma. Ha, dua. Oh, ha, tiga. Ha, empat. Ha, ha. Mamak cakap lah. Banyaklah. Oh, yo, banyak. Dapat. Ada. Dapat. Okey, tak cukup, tak cukup. Okey, dah lah.